Pendahulu Liga Super, Johor Darul Ta'zim FC bakal berentap dengan pasukan Singapore Premier League, SPL, Balestier Khalsar. Pengumuman aksi persahabatan kelab antarabangsa ini dibuat pengurusan Harimau Selatan di platform Johor Southern Tigers. Aksi persahabatan JDT dan Hala Tigers bakal diadakan pada 14 Oktober ini di Stadium Sultan Ibrahim. Kelab bola sepak Johor Darul Ta'zim FC akan beraksi dalam perlawanan persahabatan kelab antarabangsa bertemu kelab Singapura, Balestier Khalsar pada 14 Oktober 2024 di Stadium Sultan Ibrahim. Perlawanan dibuka kepada penyokong dan kemasukan adalah percuma, kata kelab dalam satu kenyataan. Ini bukan kali pertama Harimau Selatan menjadi pilihan pasukan luar sebagai lawan untuk aksi persahabatan. Sebelum ini, JDT menjadi pilihan skuad kebangsaan Singapura untuk aksi persahabatan pada September lalu. Sementara tiga kelab Thailand, iaitu Pulis Tehro, Chonburi dan Port FC pula turut berpeluang menentang Harimau Selatan di SSI. Meskipun ramai pemain JDT tiada kerana memenuhi tugasan antarabangsa, pasukan itu memiliki ramai tonggak berwibawa, antaranya Safiq Rahim, George Obregon, Bertson Da Silva, Andoni Zubiao, Hong Wan dan Muhammadu Sumarih. Selain itu, ini juga peluang penyokong JDT bersua dengan pemain terbaru pasukan itu, Jis Rodriguez, bekas bintang Real Madrid itu melengkapkan perpindahan ke Harimau Selatan baru-baru ini.